Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton channel Studio NS Production dalam rancangan Eksplorasi Misteri Mistik. Saya Nazri Saleh, host anda. Hari ini saya bawakan anda kepada sumber maklumat yang kami perolehi dari kaedah ilmu kebatinan secara Islam, iaitu Al-Haq. Jika anda tidak suka dari sumber tersebut, sila berhenti menonton video dari channel ini. Sebelum saya teruskan video ini, bantu saya dengan tidak sikit iklan ketika menonton video di channel ini. Subscribe channel ini kepada yang belum subscribe dan share video ini. Semoga ramai yang akan dapat manfaat dan pastikan anda menonton video ini sampai habis supaya anda faham secara menyeluruh berkenaan sejarah yang ingin disampaikan. Nama Tunku Anom merupakan seorang tokoh besar yang banyak berjasa kepada negeri Kedah semasa Kedah dicengkam kuasa Siam. Tunku Anom adalah putera kepada Tunku Abdul Rahman dan cucu Tengku Ibrahim, Raja Muda Limbong. Beliau pernah dilantik sebagai ketua penghantaran bunga emas ke Siam setiap 3 tahun sekali dan diberi gelaran Tunku Paduka Raja Jambangan oleh Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah II, Sultan Kedah ke-22. Sewaktu Kedah di bawah pentadbiran tentera Siam, Tunku Anom turut berjuang dengan mengetuai serangan gerila menentang Siam. Walaupun Kedah kalah kepada Siam, namun pahlawan-pahlawan Melayu terus membuat pemberontakan dari masa ke semasa. Pahlawan-pahlawan Kedah sentiasa merancang serangan ke atas Siam demi merebut semula Kedah. Tokoh seperti Tunku Kudin, Tunku Long Putih, Tunku Sulaiman, Tunku Muhammad Saad dan Datuk Muhammad Ali adalah di antara pahlawan-pahlawan Kedah yang telah memimpin beberapa siri pemberontakan melawan Siam di kota Kuala Kedah. Pada tahun 1826, pihak British telah menandatangani satu perjanjian dengan Siam. Mengikut perjanjian tersebut, British mengakui kedaulatan Siam terhadap Kedah dan British juga akan menghalang sebarang usaha dari Sultan Ahmad Tajuddin dan para pengikutnya daripada menyerang Kedah. Perjanjian yang menyebelahi pihak Siam ini telah menyebabkan Sultan Kedah dan rakyat Kedah marah dan berasa terhina. Tunku Kudin, iaitu anak saudara kepada Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah, telah melancarkan satu kempen ketenteraan untuk merebut kembali Kedah daripada cengkaman Siam. Saya percaya tindakan British ini untuk menghalang juga tuntutan kembali Pulau Pinang oleh Sultan Kedah dan pengikutnya pada masa akan datang, sebab mereka sedar bahawa mereka telah membuat perjanjian bohong untuk mendapatkan Pulau Pinang. Apabila tiada ancaman dari kerajaan Kedah, British akan rasa selamat dan tidak terancam lagi. British turut memberi bantuan senjata dan ubat bedil kepada Siam. Kapal-kapal perang British telah diarahkan ke Sungai Kedah dan Sungai Merbok bagi menyekat dan memintas pasukan Tunku Kudin dan Tunku Long Putih yang dipercayai akan mengundurkan diri daripada serangan Siam melalui laut. Perairan Kedah juga telah dikawal ketat oleh kapal-kapal perang British agar tiada bantuan daripada orang-orang Melayu dari luar Kedah. Pada 24 April 1831, Tunku Kudin dan para pengikutnya telah berjaya menawan kota Kuala Kedah daripada tangan tentera Siam. Pasukan Siam telah lari menuju ke Alogano yang menjadi salah satu markas kuat mereka. Kejayaan Tunku Kudin merampas semula kota Kuala Kedah dan mengusir tentera Siam telah diketahui oleh Raja Ligor.
Akibatnya, Raja Ligor telah mengumpulkan kira-kira 7,500 orang tentera Siam dengan 3,000 ekor gajah perang untuk menyerang Kedah. Angkatan Siam telah masuk ke Kedah dan bergabung dengan tentera mereka yang bertahan di Alogano. Dalam pertempuran ini, pihak British telah memberi bantuan kepada tentera Siam dan mengisytiharkan sesiapa yang ditangkap membantu pasukan Kedah akan dianggap sebagai lanun dan akan dikenakan hukuman. Pasukan Tunku Kudin di Kuala Kedah telah diserang dengan dahsyat oleh tentera Siam. Walaupun Tunku Kudin telah bermati-matian mempertahankan kota Kuala Kedah, namun akhirnya pasukan mereka dapat dikalahkan dan Tunku Kudin bersama para pengikutnya telah gugur syahid. Memandangkan sudah ramai pendekar Kedah yang tewas di medan juang, sedangkan Siam tidak juga dapat dikalahkan, maka Tunku Anom mula berikhtiar mencari jalan lain untuk membebaskan Kedah. Bagi Tunku Anom, Kedah tidak boleh dimerdekakan melalui kekerasan, tetapi melalui diplomasi dan helah siasah. Lalu, melalui muslihat politik yang bijak, beliau telah pergi ke Ligor menemui Pias Sina Nong Chit, berpura-pura kononnya belot terhadap Kedah. Sedangkan sebelum itu, beliau telah pun menyiapkan pahlawan-pahlawan Kedah untuk terus-menerus menyerang kedudukan Siam. Latihan perang gerila telah diadakan di Gua Kerbau, Bukit Kepelu, Kodiang. Di Ligor, Tunku Anom telah mendapat kepercayaan pemerintah Siam dan beliau telah melakukan apa sahaja yang boleh untuk membantu Kedah secara sulit. Akibat daripada serangan Kedah yang berterusan menyebabkan benteng Siam di Alogano semakin sulit. Oleh itu, Raja Ligor berkali-kali memintanya agar menjadi wakil Siam di Kedah. Namun beliau menolak, kononnya bimbang nanti pahlawan Kedah membunuhnya kerana belot. Sedangkan sebenarnya beliau tidak mahu menjadi boneka Siam di Kedah. Syahidnya Tunku Kudin di kota Kuala Kedah telah sampai ke telinga seluruh rakyat Kedah. Kepewiraan beliau dalam mempertahankan maruah dan kedaulatan bangsa Melayu telah membakar obor perjuangan membebaskan Kedah daripada cengkaman Siam. Usaha jihad tersebut telah diteruskan oleh pahlawan Melayu Kedah yang lain seperti Tunku Muhammad Saad, Datuk Wan Muhammad Ali, Tok Morris dan Tunku Muhammad Akib serta ramai lagi. Akhirnya, akibat kedudukan Siam yang semakin genting, pemerintah Siam di Ligor telah mengutuskan surat rasmi kepada Tunku Anom memaklumkan bahawa Kedah bebas dan Kedah hanya diminta menghantar ufti bunga emas. Dengan pembebasan tersebut, Tunku Anom dan orang-orangnya pulang ke Kedah setelah bertahun-tahun lamanya tinggal di Ligor. Setelah pulang ke Kedah, kedudukannya sangat kuat dan sekiranya beliau mahu menjadi Sultan Kedah, maka beliau memang boleh melakukannya. Akan tetapi, beliau telah mempelawa Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah yang sudah 18 tahun tinggal di Melaka agar pulang ke Kedah. Pada tahun 1842, pemerintah Siam di Bangkok secara rasmi telah menyerahkan kedaulatan Kedah kepada Sultan Kedah. Mengenang jasa Tunku Anom terhadap negeri Kedah, maka Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah telah menghadiahkan kepadanya Kubang Pasu dengan 24 mukim yang terdapat di dalamnya. Sebagai Raja Kubang Pasu, beliau telah menjadikan Pulau Pisang sebagai pusat pentadbirannya. Di Pulau Pisang ini, beliau telah membina Kota Parit dan Pekan Pesara. Tunku Anom turut membangunkan perusahaan kain
dan penjara. Sungai turut dikorek untuk memudahkan perhubungan. Semasa memerintah Kubang Pasu, beliau telah dibantu oleh seorang ulama iaitu Haji Ishak Pulau Pisang yang banyak mempengaruhi pemerintahan beliau. Bahkan ketika Tengku Anom tiada dalam negeri untuk urusan luar seperti menghantar bunga emas ke Bangkok, maka Haji Ishak memangku jawatannya memimpin Kubang Pasu. Di sini bergabunglah umarah dan ulama memerintah negeri. Beliau telah memerintah Kubang Pasu selama 17 tahun sehingga kemangkatannya pada 31 Mei 1853 dan dimakamkan di Kampung Pulau Pisang, Jitra, Kedah. Dikatakan antara punca kemangkatan beliau adalah kerana terlalu sedih di atas kematian puteranya yang juga bakal pengganti beliau. Setelah kemangkatan Tunku Anom, cucunya Tunku Ishak telah dijadikan sebagai pemerintah baru Kubang Pasu. Malangnya, Tunku Ishak gagal untuk meneruskan kebijaksanaan Tunku Anom dalam mentadbir negeri. Dan dikatakan seorang yang tidak bertimbang rasa dan enggan mendengar kata-kata para penasihatnya. Akibat bantahan rakyat yang memuncak, Tunku Ishak akhirnya dipaksa memulangkan seluruh wilayah Kubang Pasu kepada Sultan Kedah, iaitu Sultan Ahmad Tajuddin Mukarram Shah III, Sultan Kedah ke-23. Begitulah berakhirnya sebuah negeri yang tertubuh dalam waktu yang singkat yang pernah wujud di sebahagian negeri Kedah satu ketika dulu. Sangat jelas kejujuran Tunku Anom dalam usahanya untuk membebaskan tanah airnya demi rakyat dan rajanya. Semua yang dilakukannya adalah untuk agama, bangsa dan negara. Jadi itu saja video untuk kali ini. Diharap dapat memberikan sedikit pendedahan kepada generasi kini dan akan datang. Juga memberikan sedikit maklumat kepada pengkaji dan peminat sejarah supaya dapat merungkaikan lagi sejarah ini. Jangan lupa sertai ahli member channel Eksplorasi Misteri Mistik ini dengan klik pada butang join di bawah video ini atau klik link pada ruangan description. Terdapat 4 pilihan peringkat package yang disediakan. Untuk penerangan lanjut, sila klik join sekarang dan anda akan dibawa kepada video penerangan berkenaan package-package tersebut. Anda juga boleh bantu saya dengan membeli baju Eksplorasi Misteri Mistik ini di Shopee untuk saya mengumpul sedikit dana bagi meneruskan rancangan Eksplorasi Misteri Mistik ini. Tanpa sokongan anda, sukar untuk saya teruskan program ini. Dapatkan maklumat lanjut berkenaan pembelian pada bahagian description di bawah video ini. Jadi sampai di sini saja video untuk kali ini dan jumpa kita di episod akan datang yang lebih menarik insya-Allah. Assalamualaikum.